39. Yang tu yang spek. Yang premium ni lah. Yang premium. Itu 39. Dia muat 200 pada satu lambak. Ni boleh tengok kan? Ya, boleh. Ini yang saya lambak. Yang tu ada diskaun 3,000. Dia cuma yang ni yang 50 lah. Oh, luar. Tak ada. Memang tak ada. Baru tak ada orang lagi dah. Kalau nak buat ni pun, yang ni boleh nak buat pulun pun boleh. Tadi ada lah kat pulun lah dalam 500 lah. Semua favourite. Dia tak ada beza lah. Oh ni tu dia. Kelainan dia daripada sini dan meter lain. Satu dia punya CD LCD. Kalau dia. yang biasa tu dia tak ada touchscreen apa lah. Okey. Kalau pintu belakang buka dia macam mana? Kalau yang ini Wah. Dah sensor dia. Pintu belakang buka satu dia buka tu. Start. Lepas tu macam yang standard dia punya ABS tak ada lah. Sekarang ada. Yang model standard pun ada ABS dengan EAC. Yang ni kita pun punya traction control, hero assist, semua ada yang buat. Kalau yang dulu memang kosong lah. ABS dan EAC ada yang standard. Tapi kalau yang premium ni ditambah hero assist dengan traction control pula. Kalau kita buat okey, insyaAllah Proton tak bagi apa dah. Kamu dia bagi lah. Kita ada voucher. Untuk dengan yang premium tu. Yang AZ tak ada lah. Dia ada ni lah. Bonnet dia pakai. Bonnet kita pakai trap, boleh buka dengan kunci tapi kita ada pakai remote. Nanti orang remote. Boleh tak ada. Tak ada. Dia pakai remote lah. Oh, remote saja. Kunci lain ni. Boleh. Kita lain. Apa? Kunci betul. Kunci dia tu. Oh, dia sama luas dah. Dia sama Sama luas dengan segala mau. Cuma kita ubah yang ni memang facelift lah. Oh, tak nampak. Facelift belakang ni. Facelift depan, facelift belakang. Ini yang baru lah. Kita tak ada ni, lepas tu dengan dia punya bumper belakang. Dia dengan biru untuk ini masuk ni. Kalau yang standard tu dia tak ada chrome ni lah. Bentuk sama. Chrome tak ada, lepas tu dia punya DRL tak ada. Kalau yang standard. No, set kamera. Tapi ni terlah tolak dia kan fan lah. Kalau ada fan kan ikut kan kita terlah. Kalau yang standard pun sekarang ni kita dah bagi scoring. Kalau ni tak ada scoring lah. Sekarang dah bagi Standard scoring. tu dia sport ring lah. Scoring dah. Kita dah bagi scoring. Dia beza standard dengan premium. Okey, beza dia saiz satu dari segi Saiz dia lah. okey. 14 lah standard Ya. lah. Lepas tu dia punya LCD lain. Yang tu memang single lah. Ada dia pakai. Tapi macam tu juga. Yang ni touchscreen. Yang tergaya. Dia macam touchscreen juga tapi dia buat touch tapi kosong. Dia jadi macam dia tak ada sistem yang macam telefon tu. Oh, okey. Dia ke sini lah. Lepas tu dia punya dekat steering switch dia memang tak ada lah. Auto je lah. Yang tu saja. View lain-lain sama. Lain sama. Dia standard dengan premium.
Yang ni 41, yang tu 37. Yang bawah ni. Beza dia lebih kurang dalam banyak juga lah. Lebih kurang dalam 4,100 lah. Ini yang manual. Okey, tak minat. Tapi kalau cara nak segi macam kalau untuk ni, yang tu kita ada sistem 3,000 lah. Kalau ini 19 juga lebih tu lah. Tapi kalau tak ni pun boleh lah, banyak sikit dalam 40-70 lah. Ni seat belakang. Sedap tak? Come on, tak ada. Tak ada seat tangan. Oh, bunyi dia start. Bunyi dia sedap. Wah, kedap. Kedap bunyi dia. Nice. Ini apa dia? Okay. Yang skating tu, skating belakang yang ni tak dok lah ni. Cuma dia tambah chrome ni, dia buat kena merah balik. Bukan pintu dia besar. Nampak semua hitam, yang ni dia buat kain hitam balik. Yang betul ni dia buat hitam balik. Dia cat balik kalau hitam. Mana nampak? Apa dia? Sebab kita pun ada sebab kita pun memang tak dapat dia pun begitu. Nice. Ni untuk apa? Push start? Push start. Tak push start kan? Tapi kita tak ada push start button lah. Tak ada push start button. Yang dari dulu sampai tu memang tak ada push start button. Yang ada yang ni ada. Yang ni model AZ dah ada push start button lah. Yang mana mana? Ni? Ya, Pesona. macam ni. Dah free ke tak free? Lah ni. Free. Free kita test pesona. Tak apalah. Bukan nak dia apa kita test pesona. Naik pesona dulu. Kita test nanti yang Ni untuk apa? Ikut. Tahan. Okey, kita test ni. Boleh ya?
Boleh bagi IC dengan license. Bimbang kan. Apa dia? Saya risau kan nak tanya tu. Tak apa. Tak ada apa masalah. Kita bawa lah corak biasa. Janganlah kita letak sampai 100-200. Tak apa dah kali tak apa. Tak apa. Tak ada masalah. Yang kali kalau bawa ni cuma Tak apa. Boleh. Tak apa. Bila nak rasa bukan kata kita nak suruh ambil masuk. Ni dah. Kita bagi rasa dulu balik. Tengok.